Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, today, hari ini perlu video lagi. Hari ini berkenaan dengan Polo sedan ataupun Vento Volkswagen. Okay, ni masalah dia mounting. Lepas tu dia ada adapter bawah ni. Lepas tu leaking. Okey, hari ni kita tak ada lagi lah. Pak Long tak tunjuk lagi berkenaan dengan adapter. Jadi adapter dari bawah ni. Okey, untuk first kali tadi Pak Long buka oil filter, air filter, sorry, oil filter tak. Air filter ni tarik ya. Air filter ni kita tarik ya sebab dia ada lekat ni satu. Lepas tu hujung ni satu. Lepas tu tadi belakang satu. Okey, lepas tu lepas dah buka air filter, kita buka throttle. Okey, ni throttle dia. Hati-hatilah throttle. Dia ada 4 skru, 1 2 3 4. Skru dia ada 4 dan saiz bunyi star. Ni saiz 30. Okey, nampak nah saiz 30. Okey, lepas tu balon buka apa fuel rail. Ni sekali cabut sekali dengan injector, tapi ni apa ketat sikit lah. Tapi hati-hati lah sebab apa, takut fuel rail patah. Jadi hati-hati. Okey, seterusnya balon buang ni adapter. Adapter ni dia ayak dengan angin. Ni daripada intake manifold ni keluar ke apa dalam enjin, kotak panggil lupa dah. Lepas tu ni ayak ke kanan, dia untuk bagi sejuk ayak. Dan dia berada ni intake manifold. Dia berada di Allah Akbar. Tu berada di bawah. Ni nampak lubang tu. Lubang tu dia duduk kat situ. Metang ni dia duduk kat situ. Jadi bila nak buka, dia kena buka semua. Jadi tersiksa lah sikit. Tapi itulah adapter separator. Jadi lebih sejuk. Allah selamat. Duduk macam tu tadi. Dan dia pakai skru 2 biji, 1 2. Skru ni sama juga, tapi yang ni saiz 20. Dan untuk intake manifold pakai Allen key, ni saiz 8. Okey, siap satu benda dah cabut ni. Sekarang ni kita nak cabut mounting lah. Mounting tak susah, senang lah mounting. Skru atas ni saiz 13, ni saiz 16. Yang bawah ni pun saiz 13. 4 biji, 1 2 3 4. Jadi kita ampu bawah jack sikit, bagi enjin ni net sikit. Lepas tu baru kita buka. Dan kena buka ni lah, kena selok ya. 2 biji, saiz 20. Lepas tu ni satu. Di bawah ni ada satu klip. Mana dia? Tu dalam tu. Jadi cabut je, tarik je lah. Lepas tu kita selak tepi, baru kita buka mounting. Settle. Okey, hari kita tunjuk mounting yang dah keluar. Okey, dah buka dah apa mounting. 3 biji ni tadi saiz 16. Lepas tu mana ada satu gitu. Ni yang ni 13, ni 16, dan yang ni saiz 25. Untuk bola mounting. Okey, mounting. Ni mounting dia. Goncang. Dia tekan lah. Mana? Tak apa. Okey, mounting dah buang. Oli dah clear. Alternator pun dah clear. Aircon pun dah clear.
Lepas tu puli bawah pun okey, puli bawah pun boleh. Okey. Sama juga dengan video sebelum ni. Tukang gasket. Cuma dia ada penambahan untuk tukar mounting dengan juga adapter tu. Adapter. Okey.